rumah di sekitar Kajang, Selangor telah dijalankan oleh pihak Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, di mana 3 orang suspek telah berjaya ditangkap. Dan hasil pemantauan yang dibuat, risikan yang telah berjalan sekian lama, so dapat dirampas sejumlah 673.2 kilogram dadah jenis syabu. Dan seterusnya, apabila pemeriksaan dibuat di sekitar rumah itu, terdapat sebuah lori, dan apabila dibuat pemeriksaan ke atas lori tersebut, dijumpai sejumlah 309.85 kg lagi dadah yang jenis yang sama yang siap berbungkus, menjadikan jumlah keseluruhannya hampir 1 tan, iaitu 983 kilogram. Dan nilaiannya, ya, nilaian dadah ini adalah sebanyak 35 juta lebih ringgit. Ya. Dan sekiranya ianya tidak dikesan dan dirampas, ia mampu menampung ketagihan 4.9 juta penagih syabu. Begitulah besarnya, ya, kekayaan sindiket ini. Ya. Dadah yang ada di depan mata ni sebenarnya diseludup daripada utara, negara jiran di utara, yang melalui jalan darat. So melalui Kelantan. So ke semua mereka yang ditangkap ni tadi, ya, 3 suspek yang telah berjaya ditangkap ini adalah rakyat tempatan Melayu. Ya. Dan memang sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi, ya, dadah ni datang daripada luar negara. Ya, luar negara. Adalah makmal-makmal lab-lab dalam hutan mana ke. So di negara jiran kita, dan dibawa masuk ke sini, ya.